dan selamat datang ke Up Close Bernama Web TV. Saya Ainina Aziz, pengacara anda untuk hari ini. Bersama kita di studio adalah Encik Rahman Saif, seorang pereka fashion dan juga penaja pakaian untuk program Up Close Bernama Web TV yang akan berkongsi pengalaman beliau dalam bidang fashion. Terima kasih Cik Rahman sudah hadir ke studio kita. Boleh Cik Rahman ceritakan sebersedikit tentang latar belakang Cik Rahman dalam bidang fashion? Okey, pembabitan saya dalam bidang fashion ni lebih kurang dalam 35 tahun berlalu. Bermulanya saya belajar pakaian lelaki. Saya mencipta nama melalui Men Tailoring itu. Masa tu jenama saya sekitar tahun 90-an. Jenama tu Under Armani. Armani. Selepas 15 tahun saya berkecimpung dengan Men Tailoring dan saya rasa saya cuba nak menceburi badan bahagian baju lelaki perempuan pula lah selepas saya dah ada customer regular. Jadi saya rasa pengikut perempuan ni kena bagi keutamaan sebab dia yang banyak spend masa design, you know, and then dia banyak aktiviti, you know, kalau pergi office baju lain, kalau pergi function lain, kenduri lain kan. Jadi saya rasa saya perlu, you know. Selepas 15 tahun tu kedai saya berada di Daya Bumi tu, saya terus launching saya punya nama kepada Rahman Saif. Dari situlah bermulanya saya membuat pakaian perempuan dan juga lelaki lah, atau jenama-nama saya sendiri. Mungkin Cik Rahman boleh kongsikan juga tentang projek-projek yang Cik Rahman pernah jalankan? Okey, sejak saya launching saya punya brand Rahman Saif, saya nakkan identiti saya. Jadi bila kita ada signature kita, dari situlah saya fikirkan setiap designer mesti ada kelainan. Jadi saya lebih suka kepada melukis, painting. Jadi setiap helaian pakaian tu saya akan lukis mengikut kaedah batik yang dimodernkan. Kalau customer saya telah mengikuti perkembangan fashion saya sejak daripada awal 90-an sampai sekarang, tiap-tiap musim, tahun dan perayaan tu akan berbeza-beza. Jadi dia akan tertunggu-tunggu setiap tahun, what next for Rahman Saif? Jadi I'm so happy lah sebab dia orang akan tunggu. So sampai sekarang lah, insyaAllah. Okay, macam mana pula kalau untuk setiap rekaan tu, macam mana mendapat ilham? Okay, ilham tu selalunya dia datang di mana-mana. Saya akan ada satu notebook. Bila saya berjalan, pergi shopping ke, pergi keluar-keluar, jadi saya akan ada satu notebook, saya akan catit. Okay, lepas tu bila saya balik ke studio ataupun ke shop, selepas saya bekerja waktu mungkin malam tu, idea saya, dan saya baru kembangkan saya punya lakaran. Maknanya buku memang ada di mana-mana? Yes. Dibawa ke mana-mana? Yes. Okay. Notebook kecil lah, yang mudah. Okey, untuk setiap rekaan, pemilihan material tu memang diambil berat kan, diambil kira. Okey, macam mana Cik Rahman tentukan material-material tersebut? Okey, kalau kita tengok, kita bandingkan negara kita panas, cuaca. Kalau kita macam saya dulu belajar di Itali, kita rasa sana ada 4 season, jadi kita boleh pakai yang jaket tebal. Jadi di Malaysia kita kena gunakan banyak cotton, linen, you know. And kalau perempuan tu kita gunakan macam silk seperti chiffon, crepe tu lah. Jadi penggunaan kain tu saya selalunya gunakan yang 100% sebab setiap helaian kain tu saya akan lukis dan mewarna. Jadi benda tu mesti warna yang asli yang boleh diserapkan dalam kain-kain. Saya percaya untuk sampai ke satu tahap yang ataupun prestasi yang terbaik, kita akan melalui satu jatuh bangun pahit manis dalam bidang kita. Okey, dalam bidang fashion contohnya. Jadi boleh Encik Rahman kongsikan kepada penonton kita apa pahit manis jatuh bangun dan macam mana Cik Rahman bangun daripada jatuh tu? Okey, sebenarnya bila kita cakap pasal meniaga, memang ada satu tahap tu kita akan naik, berada di atas, and then ada kalanya kita akan berada di bawah.
bila-bila kita kita berada di bawah, kita akan apa semangat kuat. Macam mana kita boleh nak kembali ke kemuncak? Jadi dari situlah kita kena cari idea-idea yang baru, yang lebih bertenaga. Ya, setiap bila kita keluarkan design tu, kita punya pengikut atau klien kita akan tengok, oh wow, wow, fantastic lah dia, you know. Jadi kita kena kerja kuat lah. Jadi bagi saya, jatuh bangun tu normal dalam apa-apa perniagaan. Kita jangan fikir sangat terlalu apa nama, terlalu sad, you know, when you on the bottom down, you know. Just think positively, you know. Macam tu saya berpendapat. Okay, macam mana pula Encik Rahman mengatasi isu ciplak? Kan sekarang ni orang nak cepat naik, orang bila satu rekaan tu terkenal, orang ciplak rekaan tu. Macam mana Encik Rahman tahu? Saya rasa ciplak ni sebenarnya bagi saya lah, seseorang individu pereka, you kena tahu apa yang you nak keluarkan. And then kedua, orang yang ciplak tu selalu dia tidak mendalami dalam bidang fashion. Bila dia belajar setakat apa ni, setakat basic saja, dia tak tahu macam mana nak mengeluarkan idea-idea yang bernas. Jadi bagi dia, dia ketandusan ketandusan idea. Bagi saya, saya saya menghabiskan masa saya 6 tahun dalam bidang fashion. Saya bukan setakat di Malaysia dalam 4 tahun, dan saya pergi belajar ke Italy selama 2 tahun setengah, you know. Untuk bidang fashion saja. Jadi saya mesti tahu apa dia selok-belok pakaian lelaki, coat, pakaian evening, wedding, pakaian, you know. Jadi bila kita ada ilmu yang cukup, insya-Allah kita akan dapat populariti apa kita punya apa ni design dengan idea-idea yang baru bernan. Kita tak akan ketandusan sebab kita belajar apa yang kita lalui itu adalah ilmu kita. Okey, Cik Rahman. Tadi Cik Rahman katakan Cik Rahman dah belajar 6 tahun semua. So saya nak korek sikit ilmu daripada Cik Rahman. Boleh Cik Rahman kongsikan tips pemakaian untuk lelaki dan juga wanita ataupun remaja, untuk sama ada casual, sama ada untuk ke pejabat ataupun santai? Okey, untuk pakaian kita di sini, kita tengok kan, kita ada dua kategori. Satu yang suka pakaian tradisional macam yang you pakai sekarang. Kita pergi coffee pun ada juga yang suka pakai tradisional. Jadi lagi satu, ada yang suka pakai macam pergi office tu yang macam corporate sikit. Jadi saya ingat kedua-duanya boleh digunakan ke office dan macam, cuma penggunaan kain. Kain tu contohnya macam kalau kita nak gunakan baju tradisional untuk pergi ke office, boleh juga, tapi gunakan kain-kain yang cotton, yang serap peluh, yang tidak terlalu banyak bling-bling, you know. Macam itulah. Kalau macam malam, okay, you still like baju kurung atau kebaya, but it's okay, you know. You boleh pakai juga, tapi penggunaan kain tu untuk evening mungkin boleh kain yang agak silky sikit, macam itulah. And then untuk casual, saya rasa seluar untuk yang apa, pakai tudung atau pakai seluar yang palazzo dengan blouse, you know, I think it's nice. And then a simple blouse. And sebab trend sekarang pun dia selalu cepat berubah, you know, daripada daripada 60s, 70s, you know, then now back to 80s, you know. Jadi kita boleh gunakan apa nama, pemakaian kita mengikut fashion, tidak ada masalah, saya ingat. Okay, saya nak tanya lagi. Kalau kan sekarang ni tudung atau shawl memang sangat berkembang, popular sekarang kan. Okay, so macam mana pula dari segi pemilihan shawl semua tu, sebab macam contohnya baju kosong, tudung bunga ke ataupun macam mana? Okay, bagi saya, kalau macam contohnya you punya baju kosong sekarang, you boleh cari yang ada corak sikit, ada print sikit. Kalau misal baju tu dah terlalu banyak print, gunakan kosong. Kosong. Jadi dia tak terlalu crowded, tak terlalu apa ni, cramp, you know, dalam you punya badan you.
you know. Macam tu je. And penggunaan kain, saya ingat macam penggunaan kain cotton, voile, you know, satin yang yang resap peluh tu lah. Saya ingat rasa sesuai lah. Sebab kita seharian kita akan pakai tudung, betul tak? And then macam gunakan inner tu, gunakan yang yang boleh resap peluh. Macam cotton je. Ya, betul. Jangan yang synthetic macam polyester tu. So you rasa macam tak selesa, panas, betul kan? Betul. Itulah macam saya pun, saya rasa saya kena tukar sikit sebab baju kosong, tudung pun kosong kan. Okay, sekarang ni ramai anak muda yang berminat untuk mencuburi bidang fashion. Okay. Apa saranan Encik Rahman untuk anak-anak muda ni menceburi bidang ni? Macam contohnya nasihat, macam mana diorang jangan putus asa ke kalau seandainya terjatuh macam tu. Okay, macam inilah. Saya sarankan untuk sesiapa yang berminat dalam menceburi bidang pakaian, because benda tu terlalu luas. And then kita penggunaan internet sekarang, you know, macam siapa-siapa, you pun boleh meniaga tudung, you know, tengok macam ni lupa sekarang. Meletup terus boom jadi jutawan. Why not? You all pun semua boleh meniaga juga. Jadi saya sarankan you kena fokus apa yang you nak buat. And then kalau yang minat dalam bidang fashion tu, belajar daripada bawah dulu, daripada bawah, merangkak, kenal dulu. And then, okay, apa yang you nak buat? Basic dia apa? Kena, mesti kena ada basic dalam bidang tailoring, you know. Lepas tu, kalau ada ada time, belajar lagi, you know. Saya sampai sekarang pun masih belajar. Saya sanggup pergi, spend my time pergi ke Kelantan belajar macam orang buat batik yang betul, yang freehand, you know? Because kita nak luahkan kita punya idea tu, kita kena tahu macam mana, you know, macam tu. Biarlah kita ada ilmu. Bila kita ada ilmu, baru kita punya itu kuat, strong, you know? Jadi apa-apa problem, masalah, kita boleh atasi. Kalau kita tak ada ilmu, itu yang susah, yang dia nak nak ciplak orang punya, you know. Sebab benda-benda tu semua dari dalaman. Semua dari dalaman, baru you dapat idea yang bernas. Maknanya seseorang itu perlu ada ilmu sebelum mereka terjun ke bidang ni. Ya, kan? Supaya tiada isu ciplak semua. Okey, Encik Rahman, macam mana orang nak contact Encik Rahman, nak hubungi, nak pergi ke kedai ke? Okey, atau ada laman sosial Instagram, Facebook? Okey, saya selepas 30 tahun sekarang, saya kedai saya berada di Taman Melawati. Sebab saya pilih Taman Melawati tu sebab kelahiran isteri saya di sana. Jadi saya pakai rasa kampung. Dan dulu diorang kata Melawati tu macam Hollywood punya bandar. Jadi saya rasa dah ada nama lah kan. Sebab bila kita cakap tempat ni terlalu banyak taman kan. Sebab saya nak lari daripada kesesakan kota kan. And then boleh juga pergi ke Instagram dan Facebook under Rahman Saif. Okay. Butik. Rahman Saif Butik. Okay. Sebelum boleh kita Google. Alright. Sebelum kita mengakhiri perbualan kita, tiga perkataan yang menggambarkan Rahman Saif. Okay. Satu pakaian, tiga perkataan. Tiga perkataan. Elegan, cantik. Okay. Pakaian saya akan dikenang. Kedua, painting, hand painting, melukis, batik lukis. Dan ketiga, evergreen. Okay, kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Encik Rahman atas kesudiannya menaja pakaian pengacara untuk program Up Close bernama Web TV. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita bersama mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Saya Anina Aziz untuk Up Close bernama Web TV. Saya Zefni Philip untuk Up Close bernama Web TV. Bersama kita hari ini
Puan Nur Rashikin Rosli dari Delicious Dot yang sudi menaja makanan untuk rumah terbuka hari raya, portal dan pemasaran foto. Sekali lagi, terima kasih kerana sudi meluangkan masa bersama kita hari ini. Sama-sama. Okey Puan, mungkin Puan boleh ceritakan tentang latar belakang Delicious Dot ni dan bagaimana ianya bermula? Bermula 2008, semasa tu sedang belajar di College Food Institute. Time tu tengah ambil diploma pastry and bakery. So semasa tu dah mulakan bisnes ni, tapi secara kecil-kecilan dulu lah, on demand je time tu. Lepas tu 2010 baru concentrate untuk fully business online. Maksud point tadi on demand saja adalah untuk tempahan daripada rakan-rakan sendiri. Yeah, betul. Tak meluas pun lagi. Lepas tu macam mana terdetiknya untuk buat sepenuh masa? Bila mula buat sikit-sikit je, and then tiba-tiba macam ramai pula feedback kata okay, boleh buat berniaga, buat business, and then itu yang teruskan untuk lebih besar lah. Okay. So maksudnya start beroperasi sepenuhnya 2010 sampai sekarang? Betul. Okay, sepanjang beroperasi, apakah cabaran yang tak boleh dilupakan lah? Cabaran? Paling tak boleh dilupakan bila nak deliver cupcake ke tak kisahlah. Time nak deliver tu kena pegang elok, kena kalau sebab itulah salah satu cabaran. Kalau time delivery memang kena betul-betul. Kalau tak nanti bila nurse kata kek tu sengit ke, kita nak deliver dekat customer. Tapi nanti customer tengok pula dah sengit ke apa kan. Itu paling ni lah, moment of mencabar. Okay, dari segi macam turun naik perniagaan tu macam mana? Turun naik perniagaan biasalah, ada step perniagaan kan ada ni. Ada juga times yang down, tak ada orang order. Ada yang macam kenapa ni kan so far boleh naik balik slowly sebab ramai customer yang regular customer datang and then diorang lah support. Regular customer yang support sebenarnya. So bagaimana Puan sendiri macam mengatasi masalah-masalah sepanjang berniaga ni? Just kena kental lah, tabah kental lah, and then keep on going, never give up. Okay, menu special yang paling mendapat sambutan para pelanggan? Menu paling special red velvet cake with cream cheese frosting. Macam dekat depan ni. Rainbow cake, sorry tak ada kat sini. Tapi fruit tarts pun one of the best. Lagi dengan butterscotch cake. So yang ni memang antara mendapat sambutan daripada pelanggan. Ni dua antara ni lah. Okay, mungkin Puan boleh ceritakan package yang ditawarkan Delicious Dot untuk pelanggan-pelanggan. Sebenarnya Delicious Dot boleh buat package dia ada birthday cake, ada wedding cake, ada untuk any occasion pun boleh, majlis akikah ke, wedding gift yang small favours tu semua. Itu pun kita orang memang dah termasuk dalam package. Okay, mungkin Puan boleh bagi tahu kita di manakah lokasi Delicious Dot ni? Okay, untuk sekarang Delicious Dot berada di Taman Keramat dan area sekitar di situ lah. Okay, cara untuk menghubungi? Cara menghubungi dengan nombor telefon saya 012-361-1193. Selain daripada tu mungkin ada Facebook, Instagram ada. Ke? Kalau Facebook delicious space dot. Kalau Instagram delicious_dot. Okay, baiklah, sekian saja untuk hari ini. Saya Zefni Philip untuk Up Close Penama Web TV. Terima kasih. Sama-sama.
Kan? Sama-sama. Sama-sama. Pengarah Suruhanjaya Koperasi Malaysia Cawangan Wilayah Persekutuan. Yang berbahagia Tuan Haji Ibrahim bin Dato' Haji Abdullah, Penaung Satu. Yang berbahagia Dato' Sri Dr. Haji Ismail bin Haji Ahmad, Penaung Dua. Yang berbahagia Puan Rosminah binti Dato' Haji Abdullah. Yang berusaha Encik Abdul Manan bin Dato' Haji Abdullah. Yang berbahagia Encik Raini bin Jaafar, Pengerusi Waris dan Kerabat Dato' Abdullah Mahat. Yang berbahagia Tuan Haji Muhtar bin Haji Ahmad, Penasihat Satu. Yang berbahagia Tuan Haji Abdul Wahab bin Haji Ahmad, Penasihat Dua. Yang berbahagia Puan Marsitah binti Haji Hamdan, Penasihat Tiga. Yang berbahagia Tuan Haji Alim bin Haji Ahmad, Penasihat Empat. Yang berbahagia Tuan Haji Muhammad bin Haji Rosli, Penasihat Lima. Mohon agar kita sama-sama menghadiahkan surah Al-Fatihah kepada Allah Ya Raham Datuk Abdullah bin Mahat, Allah Ya Rahmah isteri-isteri beliau, ibu-ibu dan bapa-bapa kita, anak-anak dan cucu-cucu kita, dan semua saudara-saudara kita yang telah kembali ke Allah. Kerana majlis ini diadakan khas untuk mereka, lebih-lebih lagi untuk mengeratkan tali silaturahim yang telah dipupuk sekian lama akan lebih teguh dan mantap dari semasa ke semasa. Saya juga berbesar hati di atas kehadiran VIP-VIP sekalian, waris-waris kehormat, penaung-penaung dan penasihat-penasihat waris dan kerabat GAM. Untuk maklumat seterusnya, ini adalah majlis silaturahim GAM yang kedua, iaitu selepas yang pertama yang diadakan pada tahun lepas, iaitu 2015. Saya dengan bangganya ingin menyatakan bahawa semangat patriotik dalam diri Allah Yarham kini diwarisi oleh cucu-cucu beliau. Akhir sekali, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua EJK-EJK, penaung dan penasihat yang telah bertumpus lumus siang dan malam untuk memastikan majlis
kali ini berjalan dengan lancar. Perasmian yang akan disempurnakan oleh Yang Berbahagia Datuk Tuan Haji Abdullah bin Haji Mahmud. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Kalau tuan-tuan lihat, saya dah cerita pada pihak penaja bahawa operasi keluarga Haji Muhammad Perak ni, ahli-ahli dia terdiri daripada keluarga-keluarga Datuk Sago yang bunuh JW Bush dulu untuk dapatkan kemerdekaan Malaysia. Dan saya memainkan peranan yang utama dalam membolehkan koperasi keluarga ini menjadi nyata. Di mana ahli keluarga koperasi ini terdiri daripada bekas Menteri Besar Perak, bekas Timbalan Menteri MDCT, bekas kawan-kawan saya yang ada di Perak. Dan koperasi ini sangat berjaya. Dalam tempoh 10 tahun sekarang ini, koperasi dah ada harta beribu ekar kerana kesungguhan keluarga untuk memajukan koperasi. Mereka tak sayang duit, mereka labur dalam koperasi mereka kerana mereka memikirkan melalui koperasi sajalah mereka boleh membangunkan ekonomi keluarga secara bersama-sama. Beliau juga membesar di rumah besar Allahyarham Datuk Haji Abdullah Mahat di Pulau Kasam. Kehilangan kasih sayang seorang ayah di usia yang masih mentah mengajar dirinya supaya sentiasa berimah diri. Namun, kehidupan masa kanak-kanaknya diceriakan bersama sepupu-sepupunya yang ramai tinggal bersama di rumah besar Datuk Haji Abdullah Mahat itu. Pendidikan rendahnya ialah di Sekolah Kebangsaan Pulau Kasam. Ketika berumur 13 tahun, beliau masuk sekolah Inggeris swasta iaitu di Merdeka School, Jalan Pulau Kasam sekarang dalam kelas Standard 4 sehingga Standard 6. Dalam usia 17 tahun, beliau menyambung pelajaran menengahnya di sekolah swasta Public School di Jalan Kolam Ais Gamat dari tingkatan 1 hingga tingkatan 3. Kami adalah pewaris Datuk Abdullah. Kami adalah perjuangan amanat harga. Kami adalah cucu cicit yang masih setia. Dan kami adalah penyambung generasi